tunggu. Jom, jom, jom. Oh, masuk. Yes, satu, satu. Okay, tak bergerak, tak bergerak, tak bergerak. Ya, okay, dia tak bergerak, cuba tak bergerak. Cakap dia, okay, cikgu. What? Wow, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, naik tangga. Yeay, dia tak menang. Belum, belum, belum. Belum, oh, belum, belum, lagi. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Nombor kecil, nombor kecil, nombor kecil, nombor kecil. Jangan nombor enam, nombor kecil. Jangan nombor enam, nombor kecil. Yeay! Dia menang! Okay, okay. Tak tentu juga. Okay, naik tangga dulu. Okay, dah sampai sini. Okay, dia pula. Oh, ada lagi cikgu? Ada? Okay, baik cikgu. Yeay! Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku hos anda. Apa khabar murid-murid yang berada di rumah? Didoakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Jaga diri, jaga kesihatan, okey? Dan hari ini kita nak teruskan dengan slot tahap 2 bagi matematik tahun 6 untuk nombor perdana dan juga nombor gubahan. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayuh kita saksikan dahulu profil beliau. Itulah dia, kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Dengan itu, Ria ingin mengalu-alukan kedatangan cikgu kita masuk. Silakan cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Ria. Hai, cikgu. Ceria nampak cikgu hari ini. Dan mungkin boleh memperkenalkan diri cikgu kepada murid-murid di rumah. Cikgu, silakan. Hai. Okay, saya Cikgu Nur Aini Asra binti Ibrahim. Okay, baik, nama glamour cikgu kan, Cikgu Asra. Jadi, semua murid boleh panggil cikgu, Cikgu Asra dari Sekolah Kebangsaan Lembah Keramat. Tapi hari ini cikgu tak bukan keseorangan, cikgu ada murid-murid lain yang sama-sama nak belajar matematik kita pada hari ini. Okey. Okey, kita ada murid-murid khas yang kita datangkan khas dari SK Putrajaya Precinct 11-1. Kita ada 4 orang murid, ada seorang kumbang, ada 3 orang bunga, kita ada Faiz, Aira, Atirah dan juga Alia. Okey, mungkin murid-murid boleh lambai. Wow, semangat berceria cikgu. Dan saya pasti murid-murid di rumah juga sudah tidak sabar cikgu untuk memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini bagi nombor perdana dan juga nombor gubahan. Silakan cikgu. Okey, tajuk kita pada hari ini nombor perdana dan nombor gubahan. Baik, kita nak tahu apa itu nombor perdana, apa itu nombor gubahan. Jadi standard pembelajaran kita pada hari ini, apa yang kita nak belajar ialah kita nak kenal pasti nombor perdana, nombor gubahan dan juga kita hendak mengelaskan nombor perdana dan nombor gubahan dalam lingkungan 100 sahaja tau. Okey, boleh teruskan cikgu? Okey, boleh. Baik. Sebelum tu, mari kita lihat apa yang cikgu dah sediakan untuk kamu semua. Right? Okey, kita lihat dahulu. Sebelum kita nak tahu nombor perdana dan nombor gubahan, tadi kita dah main dam ular kan? Dalam dam ular tadi sebenarnya kita ada banyak nombor. Dan dalam dam ular tu pula kita ada 2 jenis nombor yang kita dah belajar sebelum ni. Nombor genap, nombor ganjil. Jadi sebelum kita nak kenal nombor perdana dan nombor gubahan ni, kita nak tahu dulu apa nombor genap, apa nombor ganjil. Sebab ia ada kaitan dengan nombor perdana dan nombor gubahan. Okay, nombor genap boleh dibahagikan dengan 2 dan tidak ada baki. Okay. Dekat situ ada nombor genap tu. Manakala nombor ganjil pula, dia tidak boleh dibahagi tepat dengan 2. Bermaksud boleh dibahagi dengan 2, cuma dia ada baki. Itu nombor genap dan nombor ganjil. Okey. Okay, seterusnya. Ha, baru kita nak masuk apa kita belajar hari ni tau. Okey, kita nak belajar nombor perdana dan nombor gubahan. Dan kita nak sebenarnya tahu dan kenal pasti apa tu nombor perdana, apa tu nombor gubahan. Dan juga kita nak kelaskan yang mana satu nombor perdana, yang mana satu nombor gubahan. Okey, baiklah.
itulah dia tadi sesi pengenalan untuk kita punya standard pembelajaran kita pada hari ini. Kita berehat dahulu sebentar. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi selepas ini. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Kita dalam slot tahap 2 bagi matematik tahun 6 untuk nombor perdana dan juga nombor gubahan. Baik, Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Asra. Dan Cikgu, mungkin kita boleh teruskan pula dengan nombor gubahan. Silakan Cikgu. Nombor perdana, Ria. Nombor perdana. Nombor perdana dulu. Perdana dulu. Nanti kita gubah dia. Okey, baik. Tadi kita dah kenal nombor genap, nombor ganjil. Sekarang ni kita nak teruskan pada tajuk kita yang sebenar-benarnya hari ini, iaitu nombor perdana. Apa tu nombor perdana? Nombor perdana ialah nombor yang boleh dibahagi dengan satu dan dirinya sahaja. Okey. Okay, mari kita tengok apa itu nombor perdana. Ha, kita gunakan petak 100 ataupun 100 table. 100 table tu apa? 100 table tu adalah jadual grid-grid yang ada 100 petaknya. Aira, Alia, Atira dengan Faiz ada petak 100 kan? Okey, get ready tau. Get ready. Okey. So, dalam petak 100 ni kita tuliskan nombor-nombornya. 1 hingga 10, 11 hingga 20, kemudian seterusnya sehinggalah kepada 100. Dah nama pun petak 100 kan? Kenalah sampai 100. Okey. Kenapa petak 1 diwarnakan dengan kuning? Faiz, kenapa petak 1 diwarnakan dengan warna kuning? Boleh jelaskan pada kawan-kawan kita tak, Faiz? Silakan adik Faiz. Boleh. Ya. Sebab nombor 1 nombor yang istimewa. Sebab itu nombor 1 diwarnakan dengan warna kuning. Wow, istimewa. Kenapa istimewa? Sebab nombor 1 bila kita bahagikan sebarang nombor dengan 1, kita dapat dirinya balik. Okay. Jadi dia sangat istimewa. Okey. Sekarang kita lihat nombor 2. Kenapa dibulatkan dengan nombor 2 tu? Baik, kenapa dibulatkan nombor 2? Alia, boleh tak tolong jelaskan pada kawan-kawan kita? Kenapa dibulatkan nombor 2 tu? Adakah nombor 2 tu nombor perdana, Alia? Ya, nombor 2 ialah nombor perdana. Wah, okey. Kenapa, Alia? Sebab dia boleh dibahagikan dengan 1 dan diri dia sahaja. Oh, pandainya Alia. Hebat. Baik, nombor 2 juga adalah nombor perdana yang paling kecil dan satu-satunya nombor perdana dalam nilai nombor genap. Dalam kumpulan nombor genap, dialah satu-satunya nombor perdana. Okey. Sekarang ni cikgu nak semua murid di luar sana, terutama sekali Alia, Atira, lepas itu Aira dengan Faiz, dah ada petak 100 dekat rumah kan? Boleh tak tolong pangkahkan semua nombor gandaan 2? Sebab kita dah tahu dah 2 tu nombor perdana. Jadi pangkahkan semua nombor yang dalam gandaan 2. Pangkahkan cepat-cepat. Pangkahkan. Kita buang semua. Kita pangkahkan semua. Keluarkan nombor yang dalam gandaan 2. Okey, kerana nombor itu bukan setakat boleh dibahagikan dengan 1 dan dirinya saja, dia juga boleh dibahagikan dengan nombor lain. Jadi itu bukan nombor perdana sebenarnya. Okey, kita buang. Baik, ada lagi tak nombor perdana? Aira, apa lagi nombor perdana selain daripada 1 dan 2 tu? Nombor 3. Wah. Kenapa? Sebab nombor 3 boleh bahagi dengan dirinya saja dengan nombor 1. Wah, hebatnya. Okey, betul. Nombor 3 hanya boleh dibahagikan dengan 1 dan 3. Okey, 2 tu sahaja.
Jadi itu juga adalah nombor perdana. Jadi pangkaskan, keluarkan semua nombor dalam petak 100 tu yang dalam gandaan 3. Buang. Kita keluarkan. Kerana itu bukan nombor perdana. Keluarkan dia. Kita keluarkan, pangkahkan dia. Kalau nak warnakan pun warnakanlah. Mungkin kamu di luar sana suka, murid-murid di luar sana suka nak warnakan juga. Warnakan, tak ada masalah. Lorekkan ke. Alright. Okey. Dah ada. Lagi. Ada lagi tak? Oh, okey. Ada. Dan terakhir yang dalam gandaan 3. Banyak lagi nombor yang masih lagi belum buat apa-apa dekat situ. Banyak, cikgu. Datang pun tak ada kan? Lepas tu pangkah pun tak ada. Faiz, apa lagi nombor perdana di situ, Faiz? Nombor 5. Nombor 5. Adakah jawapan yang sama sebabnya kenapa nombor 5 itu adalah nombor perdana? Sama, sebab nombor 5 hanya boleh dibahagi dengan dirinya dan nombor 1 sahaja. Pandainya Faiz, hebat. Okey, sekarang ni kita bulatkan nombor 5 sebab nombor 5 nombor perdana dan kita keluarkan semua nombor yang dalam gandaan 5. Kita keluarkan dia sebab kita tahu bahawa nombor-nombor yang dalam gandaan 5 bukan lagi nombor perdana. Keluarkan. Okey, kita keluarkan lagi. Habis. Banyak lagi nombor yang tertera dekat situ. Baik, Atira, apa lagi nombor perdana di situ, Atira? Nombor 7. Nombor 7? Kenapa? Kerana dia boleh membahagi dirinya sendiri dan nombor 1. Wow, pandainya. Dia boleh bahagikan 3 ke, Atira? Boleh tak 7 dibahagikan dengan 3? Tak boleh. Dia ada baki kan? Okey, jadi itu bukan nombor perdana. Okey, kita terus bulatkan nombor 7 dan kita keluarkan yang mana semua nombor dalam gandaan 7. Kita keluarkan semuanya. Okey. Dan nombor-nombor yang lain itu yang tidak ada sebarang penanda itu bila kita bahagikan dengan 1 dan dirinya itu ialah nombor perdana. Jadi ada berapa banyak nombor perdana dekat situ sebenarnya? Baik Alia, Atira, Aira dan juga Faiz. Berapakah jumlah semua nombor perdana dalam petak 100 itu sebenarnya? Boleh kirakan dan berikan jawapan pada kawan-kawan di luar sana. Okey. Ada berapa semua nombor perdana dekat situ? Ada 25 nombor perdana. Wow, jawab serentak tu. 25 nombor perdana. Hebatnya. Ada 25 nombor perdana. Tapi sebelum tu kan, sebenarnya dalam diam, murid-murid kita sedang buat aktiviti di dalam di rumah masing-masing tau. Jadi boleh tak Atira, Alia, Aira dan juga Faiz tunjukkan di kamera masing-masing apa sebenarnya yang kamu buat tadi? Okey, tunjukkan. Tunjukkan pada kamera masing-masing. Nampak tak? Sebenarnya masing-masing dah ada petak 100 dah di rumah tu. Kemudian masing-masing dah buat aktiviti seperti mana yang kita jalankan di sini. Tu dia. Wow, cantiknya. Okey, cikgu, mungkin berapa markah cikgu boleh berikan kepada murid-murid dengan hasil kerja mereka pada hari ini, cikgu? Ketepatan jawapan, kekemasan, masing-masing dah boleh dapat markah penuh. Wow. Tahniah murid-murid, markah penuh. Tersenyum. Markah penuh tu. Ya. Okey, bagus. Hebat. Selain daripada tu, jawapan secara lisan yang mereka berikan tadi juga, kita sebenarnya dah tahu mereka faham apa itu nombor perdana. Mereka dah boleh beri jawapan dah apa itu nombor perdana. Baiklah cikgu, mungkin kita boleh teruskan cikgu? Baik, selain daripada kita boleh mencongak untuk tentukan yang nombor itu adalah nombor perdana, sebab kita tadi bagi tahu kan nombor perdana boleh dibahagikan dengan 1 dan dirinya sendiri. Kita juga ada satu lagi kaedah iaitu kaedah pengiraan. Mari kita lihat kaedah pengiraan tu macam mana pula. Okey, jom. Okey, kita ambil contoh nombor 13. Sebab tadi kita nampak kan nombor 13 tadi kita bulatkan, betul tak? Okey, pengiraannya begini. 13 boleh dibahagikan dengan 1. Hasil jawapannya ialah 13.
13 boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri, iaitu 13. Dan jawapan yang kita dapat ialah 1. 13 tidak boleh dibahagikan dengan mana-mana nombor, bermaksud 13 itu ialah nombor perdana. Jom kita tengok contoh yang lain. 11. 11 boleh dibahagikan dengan 1. Hasil jawapannya ialah 11. Dan 11 juga boleh dibahagikan dengan 11 dan hasil jawapannya ialah 1. 11 tak boleh dibahagikan dengan nombor lain. Maka ini ialah nombor perdana. Kita tengok lagi contoh yang lain. 49. 49 boleh dibahagi dengan 1. Jawapannya ialah 49. Betul. 49 boleh dibahagikan dengan 49. Hasil jawapannya ialah 1. Dan kalau sekali pandang di situ, kita boleh kata itu adalah nombor perdana. Belum tepat lagi jawapannya. Sebab 49 boleh dibahagi dengan nombor lain, iaitu 7. Dan jawapannya ialah 7. Maka ini bukan nombor perdana. Ya, kita tengok contoh yang seterusnya, 85 pula. 85 boleh bahagi dengan 1. Jawapannya ialah 85. 85 boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri, iaitu 85. Dan hasil jawapannya ialah 1. Belum habis lagi. Belum lagi kita tentukan itu adalah nombor perdana. Kerana 85 boleh dibahagikan dengan nombor lain, iaitu 5. Dan hasil jawapannya ialah 17. Maka ini bukan nombor perdana. Okey, saya pasti murid-murid dah pun tahu macam mana cara untuk membezakan cikgu nombor perdana yang mana boleh dibahagikan dengan 1 dan dirinya sendiri sahaja, tak boleh dengan orang lain ya cikgu. Okey, kejap lagi kita sambung bersama dengan cikgu Asra, terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Kita dalam slot tahap 2 matematik tahun 6. Kita akan belajar nombor perdana dan juga nombor gubahan. Baik, tadi murid-murid kita dah pun mengenali apakah itu nombor perdana, dan sekarang ini apa kata kita teruskan pula cikgu dengan nombor gubahan? Silakan. Baik, tadi kita dah kenalkan nombor perdana. Nombor perdana kita tahu boleh dibahagikan dengan 1 dan dirinya sahaja. Selain daripada nombor perdana, itu ialah nombor gubahan. Mari kita tengok dulu slide kita apa yang dimaksudkan dengan nombor gubahan. Nombor gubahan boleh dibahagikan dengan 1, boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri dan juga boleh dibahagikan dengan nombor-nombor lain. Ataupun satu nombor lain ke, dua nombor lain ke, ikut pada apa yang kita hendak bahagikan. Baik. Boleh kita tengok contoh kita bersama-sama? Kita pastikan dulu petak 100 tadi ada di hadapan Atira, Faiz, Alia dan Aira. Ada petak 100 tadi kan? Tadi petak 100 nombor perdana. Kali ini kita lihat untuk nombor gubahan pula. Baik. Alamak. Kita dah tunjukkan pula jawapan nombor gubahan kita. Kita andu balik. Okey, baik. Faiz, boleh tak Faiz jelaskan pada cikgu? Dalam petak 100 tu, apakah nombor gubahan yang Faiz pilih selain daripada 25 nombor perdana tadi? Okey, silakan adik Faiz. 6. 6? Okey, baik. Boleh Faiz jelaskan pada rakan-rakan di luar sana, kenapa Faiz pilih 6 sebagai nombor gubahan? Sebab
6 boleh bahagi dengan 1 dirinya dan nombor 2. Wah. Okey, tapi nombor tu kecil kan, 1 digit je kan? Kita tanya rakan kita yang lain. Aira, selain daripada nombor 6, apa lagi nombor gubahan yang terdapat dalam petak 100 tu Aira? Boleh Aira pilih satu nombor? 81. Oh, besar nombornya 81. Kenapa Aira? Sebab 81 boleh bahagi 1 dengan dirinya dan nombor bahagi dengan 9. Oh, 9. 81 boleh bahagi dengan 9. 81 bahagi dengan 9, jawapannya berapa Aira? 9. Ah, hebat, hebat, hebat. Bagus, bagus. Okey, baik. 81 adalah nombor gubahan. 81 boleh dibahagikan dengan 1, dengan dirinya sendiri dan juga dengan 9. Kita tengok nombor lain. Alia, apa lagi nombor gubahan yang Alia boleh dapat dalam petak 100? Alia pilih nombor 72. Oh, okey. 72. Kenapa 72 Alia? Sebab dia boleh dibahagikan dengan 1, okay, dirinya sendiri, ha? Dan boleh dibahagikan dengan 6 nombor lain. Wow, iaitu banyaknya. Baik, 6 nombor lain tu apa dia Alia? 2, 3, okey. 4, okey. 6. Oh. Lagi 8, 8 dan 9. Wow, hebatnya. Oh, hebat, hebat, hebat. Tahniah Alia, hebat, sangat hebat. Bukan setakat boleh dibahagikan satu dirinya sahaja, malahan ada lagi banyak nombor lain yang boleh dibahagikan untuk dapatkan nombor gubahan bagi 72. Okay. Akhir sekali. Aira sudah, Alia sudah, Faiz sudah, Atira. Dia senyum je. Atira, tolong beri pada cikgu nombor gubahan yang Atira pilih dalam petak 100. 49. 49? Kenapa ya? Kerana dia boleh bahagi dengan nombor 1, okay, dia sendiri dan nombor 7. Dan nombor 7. Huh. Ingatkan tak boleh bahagi dengan mana-mana nombor sebab dia nombor ganjil. Rupanya ada dalam sifir 7 kan? Oh, hebat, hebat, hebat. Terima kasih Atira. Okey. Jadi cikgu mungkin markah yang boleh diberikan kepada murid-murid yang dah pun berjaya memilih nombor tadi cikgu. Okey, kalau katalah diberi 5 bintang, ya bintang yang semua dapat 5 bintang tapi dia ada ekstra bintang yang gemerlapan kelik-kelik tu, yang itu special untuk Alia sebab yeah, Alia bukan setakat beri satu lagi tambahan nombor lain yang boleh dibahagikan, malahan 6. Wow, hebat. Bergelap, okay, berkelik-kelik lagi bintang Alia dekat situ. Okay. Selain daripada kita melakukan proses congak, sebenarnya kita juga boleh buat pengiraan tau. Okay. Mari kita tengok apa contoh lain selain daripada congak tadi, pengiraan tadi. Ha, sebelum tu inilah tadi tu. Kita tertunjuk yang awal-awal. Okey, ini ialah gabungan nombor perdana dan juga nombor gubahan. Nombor perdana yang dibulatkan, nombor gubahan yang diwarnakan dengan warna biru itu. Ha, nampak ada banyak nombor gubahan yang kita boleh pilih sebenarnya. Okey. Kaedah pengiraan. Kita lihat contoh yang pertama. 74. 74 boleh bahagi dengan 1. Jawapannya ialah 74. 74 boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri. Jawapannya ialah 1. Dan 74 boleh dibahagikan dengan nombor lain. Kita ambil satu nombor sahaja. Boleh dibahagikan dengan 2. Jawapannya ialah 37. Maka ini ialah nombor gubahan. Sebab ada satu tambahan di bawah tu. Boleh dibahagikan dengan nombor lain. Kita tengok contoh yang lain. 25. Mudah je kan? 25. 25 boleh bahagi dengan 1. Jawapannya ialah 25. Kemudian 25 boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri untuk dapatkan hasil jawapan 1. Dan 25 juga boleh dibahagikan dengan nombor lain iaitu 5. Dan jawapannya ialah 5. Ini juga nombor gubahan. Okay. Ada contoh lain tak? Oh, dah tak ada contoh lain dah.
Dan saya pasti cikgu kalau tengok ada blok-blok di depan kita ni, macam ada satu permainan je cikgu. Ya, jom kita main. Okey, okay. Saya ke depan boleh ya cikgu? Okay. Itulah saya baru je nak minta tolong, tolong ke hadapan sebab nak bantu saya untuk lihat nombor di hadapan itu kerana saya tak nampak nombor tu. Jadi, okey, Faiz, Alia, Atira dengan Aira, kita sebenarnya hendak membina blok bingo. Okey, blok bingo ni kita hendak memilih nombor perdana untuk kita susun jadikan dia satu bangunan. Bingo ada lima huruf kan? Jadi kita nak membina bangunan lima tingkat. Bangunan ringkas je blok bingo ni. Okey. Okay, kita mula dengan host kita hari ini. Dengan memilih nombor perdana. Yes. Okey, saya memilih nombor yang paling senanglah kita boleh kata ya cikgu. Nombor tujuh, betul? Nombor perdana tak nombor tujuh ni? Faiz, adakah betul tujuh ke ini nombor perdana? Ya, betul. Betul. Hebat ucap tanya Alia, lagi. Alia cakap betul tadi. Alia kata, hebat. Bertanya Alia. Terima kasih Alia bantu cikgu. Okey, kita letak kat sini cikgu. Kita letakkan nombor tujuh sebagai tapaknya dulu. Ada lagi? Faiz, boleh Faiz tengok blok di hadapan ini dan pilih satu nombor perdana, Faiz. Nah, lihat blok ini. Pilih satu nombor perdana. Okey. Apa nombor pilihan 37. Adik Faiz? Nombor 37. 37. Betul ke cikgu? Faiz, kenapa 37 Faiz pilih sebagai nombor perdana? Boleh Faiz jelaskan? Sebab nombor 37 tidak boleh dibahagi dengan nombor lain kecuali nombor 1 dan dirinya sendiri sahaja. Hebat. Jawapan yang bagus. Tepat. Okey. Okey, cikgu tolong saya. Tingkat yang kedua. Okey, kita teruskan lagi. Seterusnya. Farah. Aira. Aira, okey. Kita teruskan dengan Aira. Pilihan nombor perdana Aira. Aira pilih mana Aira sebagai nombor perdana? Ada banyak ni lagi nombor-nombor ni. Supaya murid boleh tengok, cikgu. Okey, pilihan Aira. Silakan. 19. 19 mana 19? Tak nampaklah. Okey, mari kita cari cikgu. Tadi saya nampak dia blok colour hijau, blok warna hijau. 19. Oh, di sini cikgu. Okey, 19. Terlindung dengan tangan saya tadi cikgu. Alia senyum je. 19. Kenapa Aira tadi memilih 19? Kena bagi tahu jawapan juga. Sebab 19 tak boleh bahagi dengan nombor lain selain satu dan dirinya. Wow. Okay. Hebat. Okey, kita dah ada tiga tingkat dah. Kita punya bangunan. Okey, seterusnya. Lagi. Okey, kita teruskan dengan Alia. Alia daripada tadi tahu senyum tau. Alia, bantu Alia, cikgu Alia dan juga Kak Ria dekat sini dengan memilih nombor perdana pilihan Alia. Excited ni cikgu. Betul lah. Masih tengah memilih nombor tu. Kiara, Alia dah ada. Yang ini tak boleh. Yang ini cikgu punya. Dah jadi bangunan dah. Tiga tingkat dah. Mungkin kita kedepankan. Kita kedepankan sikit ke? Okey. Okey, Alia nampak tak? Okay. Alia masih lagi memilih. Okey, ada lagi Alia. Alia pilih nombor 19. 19 dah ada. Kita ada Aira tadi. 19 ni cikgu punya. Dah ada jadi bangunan dah. Tiga tingkat. Yang ni cikgu punya. Nombor lain. Ada nampak nombor lain? Nombor lain Alia. 97. 97. Mana 97? Mana 97? Oh, di depan cikgu. Ni. Wah, okey. 97. Kenapa Alia pilih 97? Banyak ni, nak dekat 100 dah ni tau. Hampir-hampir 100. Dia menepati syarat nombor perdana iaitu dia boleh dibahagi dengan satu dan dirinya sahaja. Wow. Dan tak ada nombor lain yang boleh dibahagikan. Tapi kan cikgu, bukan ke Alia berbaki tak agak-agak nombor tu? 97 ada baki kan kalau dibahagikan dengan dua. Ada tak baki? Ada. Bagus. Okey, hebat. Bagus. Dah empat tingkat dah. Tinggal satu lagi tingkat untuk kita genapkan jadi bingo. Bangunan bingo. Okey, kita nak Atira. Atira, ya. Silakan adik Atira.
Pilih. Wah, macam menjual ya, cikgu. Pilih. Cepat. Ada pelbagai warna. Pilih. 79. 79? Ambil sini, cikgu. Mana? Wow. Wow, terima kasih. 79. Sebelum kita lekatkan betul-betul. Baik, Atira. Kenapa Atira pilih 79? Kenapa tak pilih nombor-nombor lain? Kerana dia hanya boleh bahagi dengan dirinya sendiri dan nombor satu. Wow, hebatnya. 79 adalah nombor perdana. Okey, dah dapat dah bangunan 5 tingkat. Yeah. Okey, kita dah dapat dah blok bingo kita bangunan 5 tingkat. B-I-N-G-O bingo. Okey, terima kasih Alia, Atira, Aira dan juga Faiz membantu cikgu dan juga kakak Kira kita untuk membina blok bingo kita. Baik, ha. Tadi kita tahu ini adalah nombor perdana. Jadi yang tinggal ni nombor apa sebenarnya? Siapa nak jawab boleh angkat tangan? Ha. Alia dulu. Alia. Nombor gubahan. Nombor gubahan. Okey, Alia boleh tak tolong sebutkan pada cikgu nombor gubahan yang ada pada blok bingo ni? 95, 39, 28, 52, 27. Ha, nampak tak? Mungkin yang merah tu cikgu. Ah, yang merah, yang ni ke? Yang ni. Okey, 52, 28, 39, 95 dan 16. Wah, tahniah murid-murid kita ni cikgu. Okay, seronok. Okey, baiklah itu dah dia kita dah pun tahu membezakan cikgu nombor gubahan dan juga nombor perdana. Tahniah untuk adik-adik dan yang berada di rumah juga cikgu. Saya pasti mereka dah memberikan jawapan yang sama. Yeah. Betul tak? Ha, kita berehat dahulu sebentar boleh? Kita kembali lagi selepas ini. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM untuk slot tahap 2 matematik tahun 6 untuk nombor perdana dan juga nombor gubahan. Baik, tadi cikgu kita dah pun saksikan murid-murid ini begitu cemerlang sekali cikgu. Begitu bagus sekali dalam pemilihan nombor perdana dan juga nombor gubahan. Dan sudah tentu sekarang ini kita nak bagi sedikit kuis lah kepada murid-murid cikgu. Boleh? Boleh. Murid-murid sudah bersedia? Kalau bersedia, angkat tangan macam ni. Yeah, sudah bersedia. Silakan cikgu dengan kuis. Cikgu yang excited nak bagi kuis. Cikgu yang excited nak bagi kuis. Ya, kepada murid yang bernama siapa cikgu? Cikgu pilih. Semua tu manis-manis dan handsome belaka. Jadi, cikgu nak pilih Alia. Alia. Alia, cikgu dilahirkan pada 23 April. Okay, tahun rahsia. Baik. Jadi, 23. Adakah 23 itu nombor perdana? Alia, boleh tolong jelaskan pada cikgu, adakah 23 itu nombor perdana dan kenapa? Ya, 23 kerana ia boleh dibahagikan dengan satu dan dirinya sahaja. Tiada dah nombor lain yang boleh dibahagikan tepat dengan nombor 23. Wow, hebatnya. Tanya Alia. Wah, bangga. Cikgu sangat-sangat bangga. 23 ialah nombor perdana. Betul. Tepat sekali. 23 boleh dibahagikan dengan 1 dan dirinya sahaja, iaitu 23. 23 tak boleh dibahagikan dengan nombor lain. Tak percaya? Murid-murid di rumah sana, murid-murid di luar sana boleh cuba bahagikan 23 dengan sebarang nombor. Okey? Baik, seterusnya. Cik,
gelap pula. Tadi Alia dah sudah. Tahniah Alia. Hebat, hebat, hebat. Bagus, tahniah. Atira. Okey, okay. Atira. Cikgu ada nombor 36. Bukan usia cikgu 36. Tidak. Cikgu ada nombor 36. 36. Nombor perdana ke nombor gubahan? Nombor cikgu gubahan. Nak tanya ni, adakah 36 nombor perdana atau nombor gubahan? Kenapa? Nombor gubahan. Nombor gubahan. Kenapa ya? Kenapa Atira kata nombor perdana nombor gubahan? Kerana dia hanya boleh dibahagi dengan satu dirinya sendiri dan nombor lain. Oh. 36 boleh dibahagikan dengan nombor berapa, Atira? 36 boleh dibahagikan dengan nombor lain, kan? Paling mudahlah. Kita ambil yang paling rendah. 36 boleh dibahagikan dengan nombor... Nombor berapa, Atira? Kalau 36, cikgu. Nombor... Dua. Okey, tak apa, dia malu tu. Tak apa, Atira. Jangan risau. Tak ada apa-apa. Tak ada masalah. Okey? Okey, baik. Terima kasih, Atira. Betul. Nombor 36 ialah nombor gubahan. Nombor gubahan boleh dibahagikan dengan satu dirinya, iaitu 36, dan juga nombor lain. Atira, itu memang sudah tepat. Saja je cikgu nak uji. Sebenarnya 36 boleh dibahagikan nombor apa. Jangan risau. Okey? Okay. Baik. 36 boleh dibahagikan dengan 2 yang paling rendah. Okey, baiklah cikgu, dah mungkin kita dah sampai ke penghujung ni juga. Mungkin cikgu boleh kongsikan pentaksiran keseluruhan bagi murid-murid yang bersama-sama dengan kita pada hari ini, cikgu. Okey, memandangkan kita punya hasil pembelajaran kita ialah mengenal pasti dan mengelaskan nombor perdana dan nombor gubahan dalam petak 100. Jadi hari ini keempat-empat murid kita ni sebenarnya kita taksirkan secara cemerlang sekali. Okay, mereka dapat kenal pasti yang mana satu nombor perdana, yang mana satu nombor gubahan. Dan mereka juga dapat mengelaskan nombor perdana dan nombor gubahan. Wah, hebatnya. Seronok saya. Okey, baiklah. Dan mungkin rumusan daripada murid-murid pula, cikgu. Okay, kita nak dengar rumusan daripada Faiz. Mungkin boleh kongsikan juga kepada murid-murid di rumah. Silakan, adik Faiz. Hari ini, saya belajar dan saya dapat mengenal pasti, membezakan dan mengelaskan nombor perdana dan nombor gubahan pada 100 table. Okey, wow, terima kasih, okay. Faiz. Seterusnya, Aira, mungkin boleh memberikan sedikit rumusan. Hari ini, saya belajar nombor gubahan dan nombor perdana. Dan saya juga dapat mengelaskan nombor gubahan dan nombor perdana. Okey, itulah nampak gaya murid-murid dah pun tahu membezakan, cikgu. Itulah kita punya matlamat. Hasil pembelajaran kita yang kita nak capai. Dan mungkin rumusan yang terakhir daripada cikgu, silakan. Baik, hari ini sebenarnya kita belajar berkaitan dengan nombor gubahan dan juga nombor perdana. Kita tahu nombor perdana ialah nombor yang kita boleh bahagikan dengan satu dan dirinya sahaja. Manakala selain daripada itu ialah nombor gubahan. Nombor gubahan boleh dibahagikan dengan satu, dirinya sendiri dan juga nombor lain. Okey, itu nombor perdana dan nombor gubahan. Dan mungkin murid-murid di rumah serta di Google Meet juga nak tahu, cikgu, di mana boleh dapatkan latihan pengukuhan, cikgu? Banyak sebenarnya latihan-latihan berkaitan dengan nombor perdana dan nombor gubahan. Okey, semua murid termasuklah kawan-kawan kita ni, Aira, Alia, Atira dan juga Faiz, kita boleh dapatkan latihan-latihan lain yang dengan banyak tu untuk kita cuba, untuk kita latih to be di Sumberku. Okey, jangan lupa tengok Sumberku. Dalam tu ada banyak latihan.
Okey, baiklah, dan itulah dia cikgu sesi pembelajaran kita pada hari ini, dan saya pasti murid-murid juga sudah orang kata mendapatkan ilmu pengetahuan dan sekali lagi dapat membezakan antara nombor perdana dan juga nombor gubahan. Okey, sebelum kita tamatkan sesi kita pada hari ini cikgu, katanya kita nak berpantun. Ha, itulah, matematik bukan setakat nombor sahaja tau. Betul. Okey, cikgu matematik dan juga anak murid matematik sebenarnya hebat juga dalam pantun, tapi pantun kita mesti ada kaitan dengan matematik. Okey, jom cikgu. Cikgu jual kepada saya, saya beli cikgu. Boleh. Ya, tapi mahal sikit. Okey, baiklah. Jom cikgu. Okey, baik. Kak Kira, get ready ya. Baik. Okey, dengar betul-betul. Nanti kan nak kena jawab, nak kena balas ni. Ah, lepas tu saya jual harganya mahal ni. Okey. Okey. Sedia. Emas tempawan buatmu puteri. Puteri. Bersama indah buat rupawan. Kalau ria bijak bestari. Apakah itu nombor gubahan? Okey, saya beli cikgu eh. Mahal, mahal. Okey, mahal. Emas tu. Okey, baik-baik. Orang hulu memalu nobat. Nobat dipalu kayu berangan. Ha. Nombor gubahan mudah diingat. Selain nombor perdana, itulah jawapan. Wow. Tengok Kak Kira, kita pun dah tahu dah nombor gubahan. Bye-bye murid-murid. Jumpa lagi. Bye.